FA bukan pilot, bukan attendant. Dia panggil dia apa? Ha? Dia panggil dia apa? Hijaz. Eh, nama tak. Dia panggil dia apa? Tak. Okey, tak. Nak bagi tahu you satu. Satu, I cuma berlakon saja dalam at the real life. Tak betul. Nak pesan dekat Lofa, jangan lupa jemput saya bila kahwin nanti. Kalau saya bukan pemegang watak Ijaz, saya pun berlaku layan yang rasa sesuai dengan watak saya. Tak ada, tak ada. Beautiful, smart, and very obvious. Hai, saya Putami. Saya Nilufa. Cinta tak semestinya bersatu. Panas-panas daging yang saya masak sekarang dekat kuali ni. Panas lagi cinta hati saya pada awak. Ya. I don't know. Seriously.